Latar belakang proyek kami ialah interleukin pembunuh blok atau bata kekunci merupakan satu inovasi yang bersifat teknologi mesra alam. Dalam kajian ini, tiup getah terpakai dijadikan sebagai bahan tambahan. Kajian ini juga dilakukan untuk mengenal pasti kelemahan dan kelebihan penggunaan tiup dalam penghasilan pembunuh blok. Pernyataan masalah yang pertama ialah masalah pembuangan sisa tiup getah. Yang kedua ialah masalah pengurusan perniagaan ataupun perdagangan tiup getah. Yang ketiga ialah pencemaran alam sekitar. Oke, objektif kajian yang pertama ialah untuk menguji kekuatan mampatan, untuk yang kedua untuk menguji keboleh resapan air, dan yang ketiga ialah untuk menguji ketumpatan. Proses penghasilan sampel tiup IPB. Tiup bersaiz 50x50x50 disediakan sebelum memulakan proses penghasilan interlocking pavement block. Bahan-bahan ditimbang seperti pasir, simen, dan juga sepihan getah mengikut nisbah dan peratusan yang telah ditetapkan. Bancuhan digaul dan dimasukkan ke dalam tiup yang telah disediakan. Seterusnya, bancuhan tersebut dijemur selama beberapa hari sehingga kering. Akhir sekali, tiup yang telah kering dikeluarkan dari acuan, seterusnya dilabelkan sebagai A, B, dan C, ditimbang dan direndam selama 7, 14, dan 21 hari. Ini adalah dapatan kajian kami berdasarkan ujian-ujian yang kami lakukan di Makmal, yaitu data ujian kekuatan mampatan, data ujian resapan air, dan juga data ujian ketumpatan. Seterusnya ialah cadangan kami dalam meningkatkan lagi kualiti interlocking pavement block. Yang pertama ialah menambahkan usaha dalam membangunkan lagi penyelidikan terhadap tiup getah dalam penghasilan interlocking pavement block. Seterusnya yang kedua ialah peka terhadap penggunaan bahan campuran yang sesuai dalam penghasilan interlocking pavement block. Dan cadangan yang terakhir ialah menambah baik dari segi penghasilan interlocking pavement block agar dapat mengawal kualiti interlocking pavement block tersebut. Kesimpulan daripada kajian yang dijalankan, keputusan uji kaji dan juga analisis yang diperoleh menunjukkan sisa tiup getah yang dijadikan sebagai bahan tambah dalam penghasilan interlocking pavement block tidak memenuhi standar interlocking pavement block. Hal ini disebabkan oleh sifat getah yang elastik memberikan impak ataupun kesan negatif terhadap kekuatan mampatan interlocking pavement block. Oleh itu, serpihan getah ini tidak sesuai untuk dijadikan sebagai bahan tambah ataupun campuran dalam penghasilan interlocking pavement block.